head. Ada main betul main betul betul. Ah, ni apa ni? Apa ni? Ada, ada, ada. Emily, ini baru team tu boleh pergi. Ini baru team. Don't. Berjuno dulu. Berjuno no. Three enemies ahead. Kayaknya enggak ada. Ah, ni valnya anda apa tu? Expose awal lah. Ia pertama. Ada ni terus bagi, ada terus bagi, ada terus bagi. Anak itu, anak itu. Melakar ini di last. Pakai sentra ni nak okey kali kan? Beat lah orang kan deh. Nyamir dulu kan? Nyamir dulu kan? Nyamir dulu lah. Nyamir dulu kan? Engkau back kum side orang tu kan? Smoke itu ke? Smoke itu ke? Smoke itu ke? Smoke itu ke? Cuma ada smoke itu ke? Tada. Cuma kali ada smoke. Berdaya itu ke? Orang ini tu dulu. Orang ini tu dulu. Orang ini tu dulu. Okay, seti. Engineer itu. Orang tanya pusing tu. Mark the location. Orang tanya ni kita pusing tu, kau tu. Nak ke? Weed ni nak ke? Weed pusing atau? Yang lain day para. Okay, okay. Simple kali tak, kau hilir kena kali. Military na lingke river no nong ke military na lingke river no nong ke. I got supplies. Military na lingke river no nong kane. Nice. Ebra ebra. Watch out. Mari ten nadi yang nak kunci. Right itu orang mara, orang terat terat. Right itu orang mara, okay? Betul. Ah, then, then. Right itu orang mara pas orang ni kerana mereka, mereka orang tu defend dia. Ini pernah le, ini pernah le, ini pernah le. Okay, betul. Melalui, melalui, kiri pola, kiri pola. Aliya, biar aliya. Smoke it, smoke it, smoke it. Easy game. End sal to do. End sal to sal to turn. Watch out. Nyarangi. Amari ke orang nebu sih ini dorang. Undang ini. Ada yang orang? Alpha ni karang apa itu? Smoke itu na smoke itu smoke itu full smoke itu. Abi kah dia itu, mana dia itu? Abi ni dia, abi ni dia, siapa itu? Watch out!
Wipe, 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 wipe. Nice. Ready. Ready. Melody, melody. Right, we do in left ear banger part of the left ear. Left ear on Sonic and right ear. Okay, Sonic, Sonic. Say that it feels right.